Pelbagai program kenegaraan perlu dilaksana bagi mengisi sambutan Bulan Kebangsaan dan kibar Jalur Gemilang bersama komuniti. Usaha ini menjadi platform memupuk dan menyemarakkan semangat patriotisme dalam kalangan masyarakat. Masyarakat kini mempunyai pelbagai ruang dan platform untuk menterjemah kecintaan terhadap negara, khususnya sepanjang sambutan Bulan Kebangsaan. Kita sebagai rakyat Malaysia yang telah 67 tahun kita merdeka. Jadi kita tunjukkanlah semangat kemerdekaan kita ini. Contohnya meletakkan bendera di setiap rumah, kan? Kita kena ada satu semangat patriotik yang perlu ditunjukkan bahawa kita anak Malaysia, rakyat Malaysia bersemangat untuk menjayakan menyambut ulang tahun ke-67 kemerdekaan Malaysia ini. Beliau memaklumkannya ketika meninjau pelaksanaan program keceriaan Merdeka dan Anugerah Aspirasi Desa Madani di sekitar kampung Pokok Sena.